我还能冷静？哎，不行，不能不能。那真的不行啊！呀，啊，哎，我也不行啊。对，这边的，这边的，好不好？Dia kata Ucam makan dah habis. Lepas tu dia ada puang. Habis nak puang tu. Ucam ni nak puang tu. Aib mu gila. Aib ni nak puang tu. Beri pun tu. Awet. Jahat. Tak duduk boleh gila. Tak apa. Tunggu ya set. Oh, dia nak ambil. Majum. Ambil dah dating dari sekolah lah. Nak ayah saya sikit tak? Mak ayah. Ayah tak apa. Ayuh, why you decline? Huh. Oh, dekat lagi. Bodoh. Jangan minat awet tu. Tapi malu-malu nak minta nombor. Minat tak you, minat. Minang ni. Suka nak buat anak tegak. Apa tu? Soalan lepas lembu. Hai. Buat benda lah. Umum ni. Apa saya kabur ni? Buka hamsap. Buat. Ya, biasa ya. Kaya. Macam mana? Tengok eh. Cam nak awet ni. Lepas tu, Imai duduk sini lah tu puan tu. Saya nak layak lagi, okay, hey guys. Saya minat tu dulu, tunjuk belakang dalam. Oh, ni. Masya Allah. Oh, tu lah. Masya Allah. Betul kak? Ni. Kak betul? Haa, ni. Betul. Haa. Kak mana? Jangan sana. Ibu. Official Y Agency. Oi, ni. Hello. Hello. Where are you from? I am from Indonesia. Indonesia. Okay. Yeah. I come from China. Oh, you from China? Yeah. Okay. You speak Chinese? 안녕하세요. Yeah, 可以. I can. Hello, 你好。你是在马来西亚吗？可以，一点点。我现在不在马来西亚。啊、你是马来西亚的 ，OK？ 印度尼西亚，你们说你是印度尼西亚的吗？对，我在印度尼西亚。哦。I'm at Indonesia, but I study at Korea. Korea. Yeah, Korea. Okay.Now I eat Korea food there. There you see. Korea. Korea. Yeah, Korea food. Ramyeon. Yeah. There, 감사합니다. 감사합니다. There, 먹입니다. Okay. I follow you, okay? Follow you. What? Okay. What? Follow you. Follow me? Okay. Yeah. Demanda, aku nak follow mu back. Okay. Are you at China? China, are you at China now? No. Malaysia? No. Hey. Patu dari mana? Kabo, where are you from? Okay? Where are you from?No, I'm not. Hey. I'm from Yuhan. Pal bapok mu from ya. From my heart, from your heart, you look. Okay. I'm shy. No heart. Okay. Okay, I close wide, okay? Close wide. This is my girlfriend. Really?No. Friend. Yeah. Okay. Yeah, kenapa eh?
Yeah, umur apa? How are you? What's your name? What's your name? How old are you? How old are you? Me? Yeah, you. I'm 20 years old. Huh? 20 years old? 20 years old. Oh, same. 20 years old, same. Yeah. What is your name? My name is Hihi Olama. Huh? Hihi. Your name Hihi? Yeah. My name Ha. Nama Hihi tengok. Yeah. Okay. You ID. Where? Now where are you? Now where are you? It's my. No. You have. No heart. Serious. No, I don't have heart. Yeah, you don't have heart. Okay, fine. Are you at Malaysia now? Yeah, you know, No, I don't stay in Malaysia. I can't hear you. Can you speak louder? I don't speak louderly. Wow, yeah, final. Hey, semi final, tu. Okay, now I close white. Okay, close white. Close white. Yeah, close white. Okay. Number? Close five. No. Wait. Two minute. Wait for me. Hee hee. Yeah. You call me haha, okay? Ha ha ha. Ha ha. Hello, haha. You call me hehe. Ha ha ha. You hee, me haha, hehe, this one. Rally? Hah? Nama apa? Gak bisa. Arif, yeah, my friend Arif. You girlfriend? Kamu ni emak kali. No, my friend. Girlfriend. No, my friend. Yeah. Girlfriend. Yo. Okay. Okay, I close wide, okay? Close wide. Okay. Oh my god, so much. Apa dia cakap tu, sumpah. Ha, kong ka. Tersa arai ka. Help me. Oh, you go, help me. Okay? Dekat viewer dia. View pun tak ada, online pun ada je. Arif tak balik lagi ke. Mana balik? Hello, IQ. Tak apa, saya kick dia. Lepas habis ni battle, saya kick dia. Kat K-Town. Kat K-Town, yes. Eh, macam ni dia tahu. Oh, kat belakangnya dia tulis. Okay. Bye-bye. Okay. Macam mana nak kick dia? Okay, bye-bye. Okay, goodbye. See you. Okay. Eh, sayo. See you. Okay, bye-bye. Duduk. Duduk apa pagi, 7:15. Okay, duduk pada aku. Hello guys. Tujuh belah tu. Saya kau bang apa esok? Kau bang diri dia. Kau bang diri. Besok dengan anak kali nak kacau. Kiyo, apa siang Kiyo? Tua. Eh, buat apa tu? Bangui.
tengah masak lembu esok nak apa? Raya haji. Selamat hari raya adik ada adik-adik semua. Terima kasih. Hey. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Pasti tak ada live dah. Tak ada dah. Saya mungkin sekarang jarang dah buka live nanti. Apa? Hei. Tak apa dah. Tak apa. Tengok dengan live bodoh. Ya, aku tahu. Ada gambar dah ni. Yang lain. Tak tahu aku. Ini dia lain. Lucky dah. Ni. Jom ya. Alu itu. Apa? Jom ya. Adik nak masuklah ni. Ya. Masuklah. Aku ayo. Okay. Ada semua. Ada semua. Jumpa. Tak tahu aku FIP je. Eh, I'm sorry dok. Apa tu? Apa tu? Budak tu, wuih tengah ambil tengok ping. Budak tu dia cakap dia. Lama pula tengok kita yang malu. Tak, aku mandik tu nak tengok. Oh, asyik kat sini tu nak usah kita. Ada singa dok, ada... Ya, awak eh? Saya awak eh. FIP. Yelah kot. Adik tu comel nak adik. Kan nak apa? Kan ni kan apalah tengok live. Apalah tengok live. Dia beli baju raya belum? Dah. Eh, hari orang tanya beli baju raya lagi. Tak raya. Jauh. Maksudnya kita nak nombor kau apa? Tunggu tu lah. Telefon aku ada kata gila. Aku ada lagi banyak. Yang tak nampak. Setengah. Arif balik Ganu ke? Dok, Arif dok balik. Hari ni mungkin hari terakhir saya akan membuka live. Kerana baru on the way pergi ke... Okay, ada orang pergi Ganu ke? Mana Boss Justin? Orang tahu ke? Okay, orang tahu maksudnya Boss Justin. Tak berani. Tahu. Puasa tak? Tak puasa lah pagi. Hari puasa. Puasa apa siap? Pagi tadi ni. Arafah. Ha? Arafah. Kena puasa? Jom haji lah. Sebab apa jom main dengan Abli ada opah dah. Kita memang opah dah ni. Kita come from Seoul. Kantoi macam tak. Saya pun tak tahu hari ni puasa apa. Tiba-tiba kena puasa. Master mana Justin awal ni? Justin awal ni ada. Justin Bieber ada. Tak ada. Dia tengah busy sekejap. Yalah, biar saya. Bro, kat mana bro? Busy ke? Bolok lah. Bolok tu kena tak? Ha? Bolok tu kena? Weh, bolok. Baik. Oh, kalah dah weh dengan Aaron. Terima kasih. Hari kena tak Syakir? Okay, orang tanya kena Syakir tak? Syakir ni pulak Syakir dah. Syakir ni. Hai guys.
Tengok live dia. Siapa kabar? Bunuh ni. Comel doi. Duduk gitu macam apa nganok. Oh ya, tu masih ayah. Apa khabar dari Marangganu? Sehat bah, sehat. Kita duduk di mana? Ana kemaman bah. Apa khabar? Selamat hari raya. Selamat hari raya. Hari benar tak pergi city? City mana? Mana? Ganu. Aikal mana Ceng? Apa saya? Eh, kembar. Kau siang? Kembar gila. Kau siang? Tak siang malang. Kembar aku tu. Eh. Tarimas. Bapa duk diam tu ceng. Hah? Jadi opa. Oh, opa gitu. Apa yang nak tanya? Babi. Ada mana? Sok lagi dah. Sok. Macam boleh cakap Hokkien tak boleh Hokkien. Korang kat mana? Ada dekat dunia. Mesti malu dapat kawan gini. Mana? Malu apa? Kita tengok story. Apa? Dah ada komen malu dapat kawan macam tu. Sebab apa? Aduh. Bukan apa? Tengok story apa? Okey, kita pun nak post lagi orang muat back up ni. Air. Muat aku pun kenal bayi tu. Dia jumpa kat Kijal gila. Kijal bodoh, memang muat aku pergi Kijal muat ni. Kijal tu nak apa? Kapung. Oh. Answer macam, oh eh, supply nasi lemak. Bagi nasi lemak sikit. Okey, kamu siap. Okey. Family level 1. Tak balik ke mama. Okey. Okey, orang tanya. Jangan tanya lah kalau cuti. Kalau bapak cuti, jangan tanya. Sebab kita memang susah nak dapat. Kita kawan kecil-kecil. Siapa je ke? Haa, sudah. Next tournament bila? Minggu depan. Ceng asal mana? Ceng asal boleh. Hello guys. Tak ada suara lah ni. Malang lah ni. Suara umur kuat enggak. Siapa pergi final esok? Pergi teman lah saya. Esok saya sorang lah. Arif dah pergi dah Singapura esok. Tengok dah. Muka macam Ceng. Haikal mana? Haikal tahu kau pergi. On the way ke situ? Oh, on the way ke situ. Mana kan? Tolong saya buat... Oh, MMAT. Matematik saya dapat 3. Tengok mana puan tu tak ambang. Bahayalah. Cik umur berapa? Umur 20 tahun. Berapa saya kalah? 3 set? 10. Kau ramah masuk. Tahu. Apa yang banyak orang, gift tak berbagi. Eh, sak aku. Mana so panggil Justin? Cik pun rasa kalau aku benar. Eh, zombie dah. Mana? Sehat dah tu, sehat dah. Sehat dah sikit. Arif mana lagi seorang tu? Siapa lagi seorang tu?
Hai. Bila nak nikah ni? Zizan tak ada ke? Saya tahu ke kereta? Mesti tahu ni ke dah baik. Ke mana? Menu bag, what are you? Macam bila... Kalau sanggup bayar lah, RM500. Semua je. Kenapa? Sini lah. Ya. Eh, mana? Oh, tadi kejut aku 99 orang ni. Doalah ya. Easy ya tu. Ah, ni member je. Hai Arif and Chen, boleh minta satu ajak tak? Ajak apa tu? Bila Sukma? Sukma saya bila? Pulang 9. Dekat gym saya. Kepada korang siapa nak datang tengok boleh nak datang sokong-sokong kan. Datang dapat apa? Ai. Tak, nah, kalau nak datang datang jelah, kalau tak nak pun tak apa. Cuma macam supportlah kita orang sikit kan. Gimnastik sikit, kesian gimnastik tak ada, tak ada ni pun. Semalam kawan saya jumpa Ari kat Azeta. Saya lagi pendek dari Ari. Saya 190, Ari 156. Lokasi mana? Lokasi dekat MSN. Korang cari je dekat MSN, lepas tu datang gym 3. Saya bro, rasa boleh masuk lah. Bro. Bro, bro. Justin ada? Oh, Justin dah. Outside. Okay, dia masuk. Dia setting. Okay, okay. Ni nak jalan apa pun betul? Haa, dia tanya. Bukan kita boy, tinggal kita. Mampu. Kena bayar. Kena bayar apa hari ni? Tak ada PT ke ni? Life pun tak pernah lepas kira-kira. Apa dia cakap? Chen sangat amprat buat semua di Gabor. Carbon apa? Ngilu lagi dok Chen kena hari tu. Ay, bila punya lama dah tu? Buat Gabor habis tengah main masak-masak sini. Bang, bro, badan you sonok apa? Katak kita dua orang boleh. Ada dua orang tu. You guys pergi. Saya pergi ya. Tapi Arif tak tahu lah dia pergi ke tak. Eh, Arif memang tak pergi sebab dia pergi Singapura Open. Di mana? Pergi tu lah, Azeta. Tiket ada lebih, Zizang cari penemang. Time, tak payah gila. Kau tahu dapat pun dulu dia. Payah pun dah berkembang. Tak payah konek. Uban ke tu? Yes, Uban. Cing babi. Nak lu tanganmu gila. Boleh tak? You rasa which player very challenging? Tak tahu lah. Ada you rasa semua player challenging kalau yang dari tinggi. Bohong hitam atas ni. Tadi dekat ni dia. Nampak ada Uban. Yes, Uban bro. Banyak Uban lah, dah tua dah. Ada tisu, jom ada tisu. Bukan kutu. Kau classmate Arif Aiman. Yes, classmate Arif Aiman. Okay, kita nak main esok ke? Okay. Atuh weh. Dah makan dah habis, abang tu luk lagi. Asam salah tak? Kimchi dah agak asam ke? Kimchi aku nak makan gila. Wagyu aja RM500 ya. Tu dua orang makan RM500. Wagyu beli tadi. Macam ramai kawan Melayu ke? Yes, boleh lah. Apa lah ni raya. Tak, yelah bagilah. Kenapa lagi? Bagi anak aku. Bagilah duit raya. Aku bagilah duit raya ke. Semangat sikit.
ada Justin Ho. Siapa Justin Ho? Oh, junior tu kan? Bukan match kita je. Power kita je. Arif tak habis esok ke? Okay, esok tak habis ke? Jok order account number. Oh, nama aku tu letak macam. Okay, esok kau bancang. Saya kau bangi esok. Dia letak paling atas kiblat. Eh, atas kiblat. Belah arah kiblat. Nak kat segi. Oh, akhirnya ada kat orang pergi tak? Duit air. Oh, duit air. Cik, thank you semalam tengok live I. Aku tengok live ke siap? Dekat FIP malam ke siap? Aku duk anak. Siapa tanya? Macam bayar dah, bayar je. Bayar okey dah sikit. Tadi dah start dah training. Tak olah lagi mesin mungkin? Easy dengan cakap tu. Macam mana boleh kenal? Hei, kabur sikit macam mana? Orang tak tanya-tanya umur macam mana kita boleh kenal? Aku katuk hati bodoh. Hari dah balik kampung dah. Hari dah balik kampung. Datang dah esok final. Saya mari rasa. Tapi hari nak hari. Samsung ha. Tengok tak WM ada main nak? Tak tengok. Arif back mood ke? Arif penat. Macam nanti lalui VIP. Dekat mana VIP? Aku tak tahu VIP. Mana tengok. Macam esok mari dengan siapa? Okay, tu weh. Kek dekat mu baru. Mana dekat mu? Aku aduk pun. Kenapa? Kek ada dekat mu. Aduk kat aku. Kami support Chen. Asal nak support saya? Saya tak main pun. Esok saya pun tak tahu nak keluar dengan siapa. Bukan nak keluar dengan, tak tahu nak pergi dengan siapa. Tengoklah siapa ada yang saya kenal. Cap untuk orang handsome je. Handsome nanti apa? Faham-faham je lah. Baik. Malaysia dah tak ada main kami support Chen. Dah tengok Mak Kilau ke? Dah tengok lagi Mak Kilau ke? Okay. Siapa? Tak ada masa nak tengok. Ui. Tak tahu aku air dancer. First time saya dapat. Tahu aku. Oh, dia besar. Kena kata je. Boleh. Yang panggil bro. Panggil bro. Oi bro. Lama bro. Tak apa. Tengok. Oh, boh. Lewat lah. Orang Korea. Ya, Korea. Annyeonghaseyo. Gamjubyo. Chune, nae subida. Chune, chang, bukki maksubida. Ay, ole. Oye, kere. Oye, maatikere. Subida. Ya, subida. Ya. Hanchubi, na koko flavor. Ya. Good day. Hanchubi. Ya, ada orang kenal aku ni. Ramai kenal. Oi, kenal. Bagi punggung ke bang? Bagi punggung. Wah, tak dan tak tipu. Half Korea, half Korea. Hanjeo, annyeonghaseyo. Guys, selamat hari raya kan. Bagi semua kawan-kawan beragama Islam. Okay, kalau yang bukan Islam. Okay, selamat bercuti. Happy holiday. Yes. Ha, jangan lupa mari ke town eh. Jangan lupa support sikit tu. Lalu-lalu. Ha. Lalu ambil kambur. Tu jatuh ke apa? No. Oh. Kalau boleh, bagilah hajar sikit. Bagilah bunga ke apa. Bagi terus Boba. Thank you Boba. Bunga dah cukup kan? Bunga. Bunga rose ke? Bunga dah cukup kan? Tak cukup. Naga. Harimau. Thank you Fatihah. Thank you. Oh, love. Oh, thank you bagi love terus. Oh, wow. Rasa kena umur. Elon Musk ke ni? Bukan. Bukan Elon Musk. Actually, saya tengok pakai ni. Cuma tak nampak. Mask ni hanya dijual di K-Town je. Kalau nak beli, mari K-Town.
mana-mana. Lagi. Oh, bagi tu gua hadiah. Oh. Oh, boleh ah bagi tu. Bunga tak cukup. Oh. Oh. Kalau dok get video orang nak naik grab. Oh, tak ada piti. Tak, tak ada piti. Oh. Oh. Abang Justin nak sign boleh bang. Abang nak sign tu bang. Boleh, nak sign pun boleh. Oh, tak okey besar kan apa. Apa lip ni? Slow dah. Slow dah. Dalam kos 9 itu lah. Cukup mana ni. Mari saya book grab untuk uyu orang. Mana pergi pergi ala ni? Ya, pergi ala mu. Mu habis ke BM tau. Tak apa, pergi nak lepak ni je. Mana? Pergi ala. Pergi ala dulu sebab esok dia nak gerak. Oh, ya? Ha? Tu? Mu pergi tak? Lagi? Tak. Sekarang mau balik. Jagi, jagi. Oh, okay, kita nak ambil barang pun bilik dia. Dengan dia? Saya buku Lama tak live Justin. Bang, orang cari bang. Ikan buat lama dah abang nak live. Yelah sebab saya duduk kawan dah dengan Coach Hafiz Hakim. dengan Syarul. Dengan Tan Boon Hyung. Dengan apa let nama go, tu? Zubir diorang. Yasin diorang. Saya tak kawan dah dengan diorang. Jadi tak ada makna lah kalau tak live buat, buat sementara waktu ni. Tapi tak apa. InsyaAllah. Commonwealth Games yang akan datang ni, InsyaAllah saya akan bertanding untuk dalam single. Single. So jadi support lah. Support, yeah. Support eh. Jangan tak support tu Commonwealth Games. Kena support eh. Okay. Binilah. Okay. Apa? Kalau kan Victor. Oh bang, so abang kan. Apa pula Uncle Justin tumbuk ah. Allah. Umur baru 29 Uncle. Tumbuk kan. Oh no. Terima kasih. Bagi duit raya. Oh no, bagilah duit raya. Oh, oh nampak. Oh, nyok. Oh, boleh gitu. Oh, thank you so much. Siapa bagi tu? Oh, tak nampak. Cuba bagi balik, bagi balik. Tak nampak nama. Tak nampak tu. Siapa bagi tu? Boleh dah bagi sekali lagi. Tak jelas. Siapa bagi tu tadi? Oh, okay. Siapa yang bagi? Siapa yang bagi tu? Ha? Oh, persatuan single. Wah, jahanam. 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 Dogok gitu. Muak gini, dogok. Eh, mari lah kita, guys. Abang, flip kamera, bang. Flip kamera. 700 orang. Eh, mari lah kita. Hans gila. Abang, flip kamera. Tengok. Kita ni, tengok. Ada awet-awet, awet single-single belaka. Kiri kanan. Hak ni. Kiri kanan. Ni. Tinggal sisa-sisa je. Dah dengan tiga orang ni. Tengok. Yo. Ni. Mari lah kita. Zizan, Zizan ada, Zizan ada. Kejap, kejap, kejap. Saya tunjuk. Zizan baru sapa. Baru sapa Zizan. Kejap. Kejap eh. Kejap. Ni tau Zizan. Ni Zizan ni. Nampak tak? Tapi Zan, dok letih ke Zan? Buat gitu. Oh Zan. Zan. Oh Zan, dok letih ke Zan? Ha Zan. Ha ni dia. Okey, jadi siapa-siapa yang nak pergi ke Cape Town, please come. Okey, please come sebab long holiday kan. Okey. Datanglah sini. Lepak-lepak kat sini. Okey. Tadi yang ada siapa-siapa yang bagi hadiah tu, boleh tak tolong bagi sekali lagi sebab dok dok nampak tadi. Hans. Ya aku tahulah. Aku ni bapak. Bapak TikTok ni. Ada TikTok. Ada lah. Orang follow dia, dia tak follow. Sombong. Saya dok perasan abang. Sombong. Saya dok perasan. Chang Chang memang sombong. Saya dok perasan abang. Eh kau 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 hak tak hidung? Hak tak hidung. Ha. Bawa ada hadiah. Bawa ada hadiah. Hadiah tak ada. Baik, baik, baik. Ayah, apa khabar nama TikTok, bang? Sebut dulu, Ni kita tahu mana pucung? Tahu tu, Bintang.
Dengan bandu. Ada banyak kereta, agak answer je. Cek esok ada ke? Esok ada, insyaAllah. Tiket ni Gaising pun ada. Suruh Gaising esok pergi ya? Aku tahu Gaising pergi duduk esok. Semua tengah handle ke je. Hari notis lah sebut hai, okay? Tambah hai. Hai. Dah bang? MSN tu? No. Letak sekolah sukan je bang. Ah, sekolah sukan je. Lepas tu ada. Soalan air mana esok? Atau sekolah masyarakat. Hahaha. Hari main Singapore Open tak? Main, main, main. Janganlah kau berpasal cuti. Memang tak ada cuti. Okey, bagi tau. Berapa minit ke bang? 4 minit. Okey, okey. Solat raya ya. Mana? No, ambil gambar dulu. Oh, belum balik. Okey, okey. Okay, guys. Oh, abang, abang. Sebelum nak end. Ha, aku syuk. Ni superstar, superstar. Mari kat kedai superstar ni. Superstar. Mana free lah? Free lah. Ha, free. Superstar, superstar. Ha. Ni tanda, tanda signature K-Town. Yeah. Bagi. Kita dulu. Yeah. Pusing kami kau tu. Ada pilih lah tuan. Abang cakap bye bang. Bye guys. Terima kasih. Thank you. Selamat raya guys. Selamat raya. Hati-hati. Bang dapat. Ui, yang ni apa ni? Yang ni macam ke beruk? Beruk ke? Anjing laut. Oh. Tak dapat tak jelas. Sekali lagi. Kamu bye. Bye-bye. Okay. See you when I see you. Bye guys. See you. Yeah. Okay, fapa dok. Fapa, okay.